Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu paling hangat di Dewan Rakyat hari ini ialah berkaitan dengan dua perkara. Perkara pertama ialah apabila Speaker Dewan Rakyat dengan tegas mengatakan tiada lagi tolak ansur, selesaikan perang politik di luar. Ini berkaitan dengan tindakan segelintir ahli Parlimen tidak kiralah itu daripada kerajaan maupun um, pembangkang yang seringkali bertikam lidah di, ma, uh, di dalam parlimen Oleh sebab itulah, sesuai dengan titah keboadulian mahamulian di Pertuan Agong Baginda telah memberikan lesen green light kepada Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul untuk boleh menggantung ahli Parlimen sehingga 14 hari sekiranya sekiranya mereka melampaui batasan dan ah, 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 Speaker Dewan Rakyat telah memberi amaran kepada ahli Parlimen Kerajaan maupun pembangkang supaya meninggalkan pertelagahan politik mereka di luar Dewan jangan terbawa-bawa dalam Dewan itu perkara pertama itu kurang menarik perhatian kita yang menarik perhatian kita ialah tentang pendedahan daripada salah seorang penyokong Anwar Ibrahim iaitu Syed Abu Hussein ahli parlimen daripada Parti Bersatu iaitu Bukit Gantang yang telah menyatakan sokongan penuh kepada Anwar Ibrahim menjelang dua mac ini sebelum berlakunya persidangan khas Parti Bersatu untuk meminda perlembagaan ada dakwaan mengatakan bahawa ada sepuluh lagi ahli Parlimen bersatu yang akan sokong Anwar Ibrahim dan dinyatakan sebelum ini mereka akan memberikan sokongan itu sebelum bulan Mac ini. Jadi yang terbaik ialah bermula daripada tarikh hari ini 27 hari bulan uh, Februari sehingga Mac. Jadi di mana sudah? Ah, di mana sudah? 10 Ahli Parlimen Bersatu yang did, uh, Didakwa akan menyokong Perdana Menteri ke-10 10 Ahli Parlimen yang Dinyatakan oleh Ahli Parlimen daripada Bukit Gantang iaitu Datu Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal ialah Melibatkan 5 Ahli Parlimen dari kawasan Utara iaitu di Kedah Pulau Pinang dan Perak Serta tiga dari kawasan timur iaitu masing-masing Kelantan, Terengganu dan Pahang. Selain itu katanya kawasan tengah pula membabitkan seorang ahli parlimen dari Melaka dan dua lagi ahli parlimen dari Selangor. Sebelum ini sudah enam ahli parlimen pembangkang mengumumkan menyokong Anwar Ibrahim termasuk daripada ahli parlimen Tanjung Karang Datuk Dr. Zulkapri Hanapi semalam. Saya sebut kata ahli parlimen uh, Bukit Gantang ini, beliau menyebut. Tetapi beliau kata beliau hanya menyebut kawasan tetapi tidak sebut nama kawasan. Dia hanya sebut wilayah tetapi tidak nama kawasan. Berikan kebebasan kepada ahli parlimen ini bila dia nak beri sokongan. Mereka sedang berfikir, dijangka menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim menjelang Sesi Parlimen 28 Februari ini kata beliau. Maksudnya, hari ini sudah 27 hari bulan, besok 28 hari bulan. Adakah hari ini, petang ini atau esok 10 ahli parlimen itu akan menyatakan sokongan Anwar Ibrahim. Dan diulang sekali lagi, mereka-mereka itu ialah 5 daripada kawasan Utara Tiga daripada kawasan timur dan tiga lagi daripada kawasan uh, apa ni ya Kelantan, Terengganu dan Pahang dan ada lagi membabitkan seorang ahli parlimen dari Kedah Melaka dan dua daripada parlimen Selangor. Siapakah mereka sudah dapat diteka sebenarnya siapa mereka. Cuma kita tunggu saja nama-nama itu akan keluar tidak lama lagi. Saudara-saudara apakah ahli parlimen, 10 ahli parlimen ini akan berani tampil menyokong Anwar Ibrahim ataupun mengubah fikiran mereka di saat akhir gara-gara pelbagai isu yang sedang berlaku di sekitar kita ini namun demikian Tita Kebua Duli Yang Maha Mulia yang di Pertuan Agong telah menyatakan bahawa tidak akan ada sebarang permainan politik lagi selepas ini Baginda telah menyeru supaya tidak ada lagi permainan politik. Cukup masa pilihan raya saja permainan politik. Dalam ucapan baru-baru ini uh, pada sesi pemasuran sebelum memulakan sesi pertanyaan uh, menteri hari ini. Speaker Dewan iaitu Johari berkata dia dan timbalan-timbalannya tidak akan bertolak ansur dengan ahli parlimen yang mempergunakan Dewan Rakyat sebagai gelanggang untuk menghentam musuh politik mereka. Masalah-masalah yang berlaku di luar Dewan Rakyat sama ada peperangan yang berlaku antara parti dengan parti atau apa-apa jua melalui media sosial Selesaikanlah di luar dan jangan mengheret semua itu ke dalam Dewan Rakyat, kata Johari. Mana-mana ahli parlimen menggunakan platform ini untuk tujuan mengenakan kawan-kawan, kita akan pastikan mengenakan tindakan sewajarnya, kata beliau. Johari juga mengingatkan ahli parlimen bahawa mereka telah melafazkan ikrar rukun negara di Dewan Rakyat lebih awal hari ini dan oleh itu perlu berusaha untuk mencapai prinsip-prinsip tersebut. Menurut speaker, ahli parlimen mesti menunjukkan contoh yang baik kepada rakyat yang mengikuti persidangan parlimen melalui platform pelbagai platform. Ahli yang berhormat hendaklah sentiasa mempamerkan kematangan semasa berucap atau berbahas termasuk menjaga kesopanan dan kesusilaan seperti yang telah kita ikrarkan tadi, saya dan timbalan-timbalan saya akan tegas bahawa kami tidak akan bertolak ansur lagi dan akan mengambil tindakan sekiranya ahli-ahli yang berhormat tidak mematuhi peraturan mesyuarat. Dalam pada itu, Johari turut mengingatkan semua ahli Dewan Rakyat untuk sentiasa mematuhi peraturan sepanjang persidangan katanya ini selaras dengan titah diraja yang disempurnakan oleh Yang Dipertuan Agong Sultan Ibrahim ketika merasmikan istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15. Semalam Sultan Ibrahim menyentuh pelbagai isu termasuk teguran kepada semua ahli Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Johari turut memperingatkan ahli parlimen tentang beberapa peruntukan dalam peraturan-peraturan mesyuarat Dewan Rakyat yang perlu sentiasa dipatuhi. Antaranya peraturan 36 dalam kurungan 8 yang membataskan perbincangan me mengenai kelakuan atau sifat yang dipertuan agung, raja-raja Melayu yang dipertua negeri atau beberapa kategori jawatan lain. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Ahli Parlimen juga diingatkan supaya tidak melanggar mana-mana syarat dalam Perlembagaan Persekutuan atau Akta Hasutan 1948. Bye-bye. Selamat pagi. Salam sejahtera. Netizen menganggap keputusan daripada yang di Pertuan Agong pagi tadi telah menoktahkan sepenuhnya. Telah menoktahkan sepenuhnya usaha Perikatan Nasional pembangkang untuk mengganggu gugat kestabilan kerajaan Madani yang ada sekarang ini, kerajaan perpaduan. Ini kerana sebelum ini kita semua digemparkan dengan pelbagai langkah yang mahu diambil oleh Perikatan Nasional pembangkang semata-mata mahu menjatuhkan kerajaan perpaduan Anwar Ibrahim. Selain daripada itu, tindakan mereka membuat pelbagai langkah-langkah yang tular di mana-mana termasuk di seluruh dunia di negara-negara luar, membuatkan ketidakstabilan ekonomi, ketidakstabilan politik. Apabila politik kita tidak stabil kerana ada kata-kata andaian, ramalan dan sebagainya kononnya kerajaan ini bakal tumbang, ekonomi akan turut uh, berantai kesannya. Kata Saleh Said Kurwak, beliau kata kejatuhan nilai ringgit ataupun ketidakstabilan ekonomi Malaysia juga ada penyumbangnya kerana sikap pembangkang yang sering kali mahu mencanangkan kerajaan tumbang atau kerajaan tergugat. Jadi ada kebenaran apa yang beliau katakan itu. Tapi apabila yang di Pertuan Agong bertita, saya tidak akan layan usaha nak gugat kestabilan ini menuktahkan segala-galanya. Langkah perikatan nasional boleh kata nuktah dan kita gembira sebenarnya atas titah kebawadul yang Maha Mulia di Pertuan Agong ini. Titah Agong ini mudah difahami. Dengan kata lain, mereka kena tunggu. Bukan sekarang waktunya berpolitik, tapi ini waktunya membangun, membina semula negara ini. Semua ahli Parlimen sepatutnya bersatu padu tak kiralah mereka pembangkang atau kerajaan mereka perlu bersatu padu Yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim ibni Sultan Iskandar menitahkan bahawa baginda tidak akan melayan sebarang usaha untuk menggugat kerajaan yang ada Dengan menggunakan kata nama saya dalam titahnya Sultan Ibrahim bertitah Baginda mahu rakyat negara ini berpolitik hanya lima tahun sekali. Ini terbaik. Inilah yang rakyat-rakyat idamkan. Yang diimpi-impikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Sepanjang dua bulan pilihan raya, kempen dan kempen demi kempen pilihan raya. Waktu itulah berpolitiklah habis-habisan. Biarlah anda tidak tidurkah, tidurkah tak tak pulang rumah katau apa sekalipun yang anda buat ketika berpolitik berkempen pada waktu pilihan raya buatlah sehabis baik habiskan segala-galanya pada waktu itu tapi selesai saja pilihan raya yang bersaudara yang menantu-menantu mentua yang sepupu-sepupu anak-anak berkeluarga kembalilah berdamai semula Setahun sekali saja untuk anda berpolitik. Cukup. Ini tidak. Ada yang sampai berlarutan sehingga bertahun-tahun akibat daripada berpolitik. Sehingga ada yang hampir putus keluarga. Kenapa? Sebab lupa bahawa politik itu cukup untuk setahun sekali sahaja. Be Beginda juga menegaskan. Tutup pintu saya ingin tegaskan di sini saya tidak akan melayan sebarang permintaan yang cuba menggugat kestabilan politik negara itu titah baginda kita suka dan amat menyanjung tinggi ketegasan agung kali ini apabila baginda menegaskan baginda tidak akan melayan sebarang permintaan yang cuba menggugat kestabilan politik negara ini jadi cukuplah setahun sekali sahaja berpolitik, sekali sahaja perdana menteri ditukar, Baginda pasti sudah muak dengan permainan politik. Baginda juga mengatakan bertitah semua pihak mestilah menerima kenyataan dan menghormati kerajaan perpaduan yang telah dibentuk ini yang kita hendaki. Jika ada yang hendak bermain politik, tunggulah pilihan raya akan datang. Titah Baginda pada istiadat pembukaan penggal ketiga Sidang Dewan Rakyat. Ini adalah titah Baginda yang pertama kepada awam selepas mengangkat sumpah sebagai Yang di-Pertuan Agong. Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar selesai mengangkat sumpah jawatan sebagai yang di Pertuan Agong ke-17 bagi tempoh lima tahun bermula 31 Januari 2024. Istiadat melafaz sumpah dan menandatangani surat sumpah jawatan diadakan sempena mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-264 khas di Belairung Seri Istana Negara. Mesyuarat khas itu di pengerusikan Sultan Terengganu Sultan Ibrahim um, Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin pada istiadat itu juga Sultan Perak Sultan Najrin Shah turut mengangkat sumpah sebagai timbalan yang di Pertuan Agong bagi tempoh yang sama Sultan Ibrahim diistiharkan sebagai yang di Pertuan Agong ke-17 pada mesyuarat khas Majlis Raja-Raja ke-263 pada 27 Oktober tahun lalu. Pemasuran Sultan Ibrahim sebagai yang di Pertuan Agong ke-17 bagi menggantikan Al-Sultan Abdullah Riyayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah yang menamatkan pemerintahan sebagai yang di Pertuan Agong ke-16 semalam. Saudara-saudara sekalian, itulah um, titah ke bawah yang maha mulia yang dipertuan agong yang paling ditunggu-tunggu oleh rakyat Malaysia seperti yang kita jangka dan seperti yang kita ramalkan sebelum ini Sultan yang di Pertuan Agong ke-17 ini adalah Sultan yang mungkin mencatat sejarah sebagai Sultan paling tegas pernah ada di Malaysia Walau bagaimanapun itulah yang diimpi-impikan rakyat Malaysia Untuk menangani masalah uh, perpaduan Masalah hutang negara ekonomi Dan juga masalah politik yang tak pernah ber, uh, berkesudahan di Malaysia Apabila baginda bertita Saya mahu rakyat ini di negara ini Berpolitik hanya lima tahun sekali, ini tegas. Jadi, bagi mereka yang sampai sekarang masih berpolitik, berhentilah berpolitik. Teruskan hidup ini sehingga uh, pilihan raya akan datang. Sekian dulu sekali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe, kita jumpa lagi. Bye-bye, selamat pagi. Selepas beberapa jam. Agong bertitah di Dewan Rakyat di Parlimen Ini pula reaksi daripada Saitro Perikatan Nasional PAS Tentang titah kebawah duli yang maha mulia yang dipertuan Agong ini Amat mengejutkan Karena mereka melontar komentar yang berbau coverage selepas titah Agong Apa yang mereka fikir nih? Agong bertitah tidak akan melayan cubaan menggugat kestabilan politik dan bertitah agar menerima kenyataan serta menghormati kerajaan perpaduan yang sudah dibentuk. Titahnya, jika nak bermain politik, tunggulah masa pilihan raya. Dalam kumpulan telegram, Kelolaan Papagomo, Saitro Perikatan Nasional mula mengecam yang dipertuan Agong setelah selesai majlis berasmian Parlimen. Ada ahli grup membuat tuduhan liar, kononnya ucapan yang dipertuan agung dibuat. Kerana baginda mempunyai kepentingan dan ada yang menyifatkan demokrasi telah mati. Komen lain seolah-olah mengugut Sultan Mahmud pun mangkat di julang. Lupakan adat istiadat raja sekarang, kata komen-komen tersebut. Ulasan yang berbau kawarij dan boleh menghuruharakan negara patut diambil tindakan tegas. Setelah negara membuat reformasi, sistem demokrasi mewujudkan kestabilan kerajaan dan meluluskan Akta Lompat Parti, Perikatan Nasional PAS masih berfikir cara lama. Pembangkang sepatutnya fahami had politik dan mengajar pengikutnya mentaati asas negara seperti yang terkandung dalam rukun negara tidak cukup dengan presiden PAS yang menyeru untuk merungkai pelembagaan penjajah kini pengikut perikatan nasional PAS menyebar kebencian terhadap agung hanya kerana kepentingan politik sempit perikatan nasional PAS walhal mentaliti ulil amri adalah wajib selagi tidak menyuruh melakukan kemaksiatan Saudara-saudara sekalian, laporan ini dipetik daripada harapandaily.com. Ditulis oleh Ahmad Mursi. Saudara-saudara sekalian, sebelum daripada kejadian apa yang terkandung, apa yang dilaporkan ini ialah Agong telah pun memberikan penegasan bahawa semua rakyat masyarakat, semua penduduk di Malaysia usah rakyat dengan isu 3R. Itu pesan Sultan Ibrahim Agong kita yang ke-17. Baginda mengingatkan rakyat agar tidak memainkan isu 3R. Tetapi mengapa kumpulan-kumpulan tertentu seperti yang baru kita bacakan tadi itu tidak serik-serik pula bermain 3R. Jangankan nak mau politik, uh, mendapatkan keamanan pun sukar kalau macam begitu. Saudara janganlah sampai apa yang digendong berciciran yang dikejar tak dapat. Cuba mengejar kuasa, cuba mengejar politik, cuba mengejar kekuasaan tetapi keamanan pula hilang. Kekuasaan tak dapat, huru-hara pula negara. Itulah yang cuba dielakkan oleh kebodoh yang maha mulia di Pertuan Agong. Agong menyeru supaya semua lapisan masyarakat memperkuku perpaduan negara dan tidak menghasut rakyat dengan memainkan isu 3R. Seringkali isu 3R digunakan bagi mendapatkan sokongan muda kerana perbuatan atau isu yang paling mudah diterima, paling mudah hangat, paling mudah untuk dihadam oleh rakyat ialah isu 3R. Lagi pula isu 3R ini adalah isu yang popular mereka atau ahli-ahli politik yang ambil jalan singkat suka menggunakan isu populer tapi ingatlah isu populer itu barangkali akan menjadikan negara kita hancur barai dan tidak akan mendapat apa-apa keuntungan sekalipun jadi saudara-saudara sekalian Menurut titah agung, kita semua sedia maklum bahawa Perlembagaan Persekutuan adalah undang-undang utama negara yang mesti dihormati. Ia adalah hasil daripada persetujuan Raja-Raja Melayu untuk membentuk Persekutuan dan memberi punca kuasa kepada Parlimen untuk mengubal undang-undang. Baginda bertitah ketika merasmikan istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15 hari ini. Dalam masa sama, Sri Paduka turut mengingatkan bahawa Perlembagaan Persekutuan telah mengiktiraf Islam sebagai agama bagi persekutuan dan terus kekal dipelihara. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera. Ini satu kejutan yang kita tidak pernah jangka akan berlaku. Kemarin ketika pembukaan sidang parlimen, isu ponteng Ahli Parlimen mula menular di media sosial. Abdul Hadi Awang, Presiden PAS yang dipanggil orang paling disukai PAS ini akhirnya gagal hadir ke Parlimen untuk pembukaan itu. Namun demikian, isu ponteng tersebut bukanlah disengajakan. Abdul Hadi Awang, Presiden PAS mempunyai alasan sendiri Mengapa tidak dapat menghadirkan diri? Mengapa gagal hadir ke majlis pembukaan Dewan Parlimen atau dewan rakyat itu? Untuk makluman anda semua, kehadiran pada hari pertama itu adalah sangat-sangat kritikal. Namun, yang mengejutkan ramai pihak ialah walau mampu mengarang minda presiden Ahli Parlimen Marang tidak hadir pula ke parlimen. Ini alasan yang diberikan. Namun demikian, ramai juga yang menjadi hater kepada Hadi Awang ini menyatakan kalau ada rancangan nak jatuh kerajaan kata mereka, cepat pula nak datang. Bertongkat pun datang juga. Tapi untuk hadir ke parlimen kata mereka, kenapa pula Hadi Awang tak boleh datang kata mereka. Itu persoalan di media sosial yang bertular di sana sini Sehingga ia menjadi perdebatan hangat Bahkan sehingga membawa pertikaman lidah Pertikaman keyboard warrior Menyatakan atau memberikan ulasan Kenapa Hadi Awang tak hadir Kata yang lain ada pula pun pengaruh di TikTok Kata kalau langkah Dubai Kalau langkah-langkah yang lain Langkah nak tebu kata sanggup bertongkat datang juga berjumpa dengan Tun Mahathir walaupun baru saja sehat sedikit telah pun berjumpa dengan Tun Mahathir tapi ke Dewan Rakyat sukar pula kata mereka Walaupun Siri Minda Presiden bertajuk Undang-Undang Dirimba mengatasi Majlis Keselamatan PBB disiarkan hari ini, Tan Sri Abdul Hadi Awang tidak hadir ke Dewan Rakyat. Tiada kelibat ahli parlimen marang berkenan semasa istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga parlimen ke-15 di Dewan Rakyat pagi kemarin. Namun demikian, setiausaha kepada ahli parlimen itu, Iaitu ahli parlimen Bacok, Muhammad Sahir C. Sulaiman ada alasan kenapa ketidakhadiran tokoh itu berlaku. Beliau yang juga setiausaha politik kepada Abdul Hadi Awang Menyatakan bahawa Keadaan kesihatan Abdul Hadi Awang Tidak mengizinkan Dan masih dalam tempoh pemulihan Tapi itulah ramai yang mempersoal Bagaimana Hadi Awang boleh menulis Di ruangan ataupun uh, di minda presiden Walhal beliau dalam keadaan tidak sihat Dan tidak mengizinkan Mengapa boleh pula menulis tapi tak boleh hadir, kata mereka. Bekas Menteri Besar Terengganu sepenggal itu dikatakan masih mempunyai beberapa rawatan susulan di hospital di Terengganu. Sahir telah menyatakan surat dan sijil cuti sakit telah pun dihantar ke pejabat yang dipertewa Dewan Rakyat. Kata beliau, kesihatan Tuan Guru tidak mengizinkan dan ada dalam tempoh pemulihan ada rawatan susulan surat MC sudah dihantar kepada Speaker Dewan Tan Sri Speaker semalam. Pagi tadi, kerusi Abdul Hadi di barisan hadapan blok pembangkang dilihat kosong semasa titah yang sulung daripada di Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Sebelum ini, kehadiran Hadi ke Parlimen amat rendah dengan hanya menghadiri 33 kali daripada 103 Sesi Parlimen sejak 26 Julai 2021. Angka itu menurut data yang dikumpulkan Malaysian Care for Constitutional and Human Rights melalui inisiatif My MP Hadi uh, menguasai kerusi parlimen Marang sebanyak tujuh penggal. Walaupun kehadirannya di Dewan Rakyat boleh dibilang dengan jari, Hadi meraih sokongan tertinggi pada PRU 2022. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Inilah yang paling mengejutkan kita. Presiden PAS ini masih disokong oleh rakyat bahkan mendapat sokongan paling tertinggi walaupun kehadiran yang amat rendah yaitu hanya hadir 33 kali daripada 103 kali sesi parlimen. Sekian dulu Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysiaku. Bye bye.